Saya dapati memang tren naik motosikal tiga orang ini telah menjadi satu tren yang menjadi fenomena yang dianggap biasa. Sebenarnya itu adalah satu kesalahan yang besar, iaitu menunggang tiga orang. Selain daripada menunggang tiga orang dalam motosikal pula, atas motosikal, tidak memakai helmet. Jadi ini saya lihat kadang-kadang membawa kanak-kanak. Antara sebab kita melaksanakan operasi ini juga, antara sebab adalah untuk memberi peringatan dan nasihat kepada mereka. Walau bagaimanapun, kita terpaksa mengambil tindakan tegas kerana nasihat dan juga tindakan-tindakan ini mungkin dapat mengubah sikap mereka menunggang motosikal supaya mengikut peraturan. Jalan ni jalan kawasan perumahan. Mereka anggap ini bukan jalan besar lah yang memerlukan orang macam tak perlu pakai. Ya, ini antara salah satu advokasi. Kenapa kita memilih kawasan ini? Soalan itu memang saya rasa kawasan ini pun bukan kali pertama saya mengadakan operasi khas dan saya dapati perubahan-perubahan itu amat sedikit. Jadi salah satu cara yang boleh kita mengubah minda masyarakat adalah dengan mengambil tindakan yang lebih tegas. Bukan bertujuan menyusahkan mereka, tetapi mendidik mereka supaya lebih berhati-hati dan mematuhi jalan raya. Jangan mereka menganggapkan kesalahan, melakukan kesalahan ini salah satu merupakan kesalahan biasa. Datuk, jadi lepas ni mungkin akan lebih sasar ke kawasan perumahan? Kita akan berpandukan pada maklumat sedia ada. Kawasan-kawasan perumahan ini merupakan satu kawasan-kawasan antara kawasan tumpuan kita. Tetapi kita juga bukan menumpukan sahaja kepada kawasan-kawasan perumahan, tetapi kita juga menumpukan kepada kegiatan-kegiatan rempit ya, yang menjejaskan nyawa dan juga pengguna jalan raya yang lain. Selain daripada kawasan-kawasan perumahan yang kita lihat, sikap toleransi kepada pengguna jalan raya semakin rendah, tetapi kita juga melihat kepada kesalahan-kesalahan yang besar, modifikasi ya, tuan-tuan boleh lihat, modifikasi ekstrim untuk tujuan perlumbaan dan juga kawasan-kawasan perlumbaan haram sekitar bandaraya-bandaraya dan lebuh-lebuh raya.